Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP dan Parti Rakyat Bersatu UPP diminta untuk mengetepikan perbezaan pendapat dan bersatu untuk kebaikan dan kepentingan komuniti Cina di negeri ini. Menurut Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Dopeng, kedua-dua parti tersebut kini mempunyai sebanyak 12 kerusi DUN dan jumlah ini merupakan satu angka yang kuat. 7 kerusi kini dimiliki oleh SUPP, manakala 5 lagi dipegang oleh UPP. Jelasnya perpecahan dalam SUPP sehingga wujudnya UPP menjadikan isu perpecahan ini sukar diuruskan. Namun katanya perkara ini pernah terjadi pada Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB pada 1987 apabila Parti Serpihan Permas ditubuhkan. Justru beliau mahu melihat kedua parti itu bersatu semula seperti mana yang pernah berlaku di antara PBB dan Permas. I know not easy to get united. You know when we want to unite back, some supporters kata why should we go back? And then people in party said why should we get them back? Memanglah itu macam. Tapi when we talk about Sarawak, we have to. Because the one who will benefit is the Sarawak people will benefit. Datuk Patinggi Abang Johari berucap di Majlis Makan Perpaduan Bersempena Sambutan Cap Gome, Anjuran Persatuan Ketua Masyarakat Komuniti Cina di Sibu. Bagaimanapun, beliau yang juga pengerusi BN Negeri menyerahkan keputusan untuk penggabungan parti itu kepada kedua-dua presiden parti yang turut hadir pada majlis tersebut. Tegasnya, penggabungan kedua parti ini juga penting dalam usaha BN Sarawak memenangi sebanyak mungkin kerusi parlimen dalam pilihan raya umum akan datang. Serian bakal memiliki sebuah Institut Latihan Perindustrian ILP yang akan dibina dalam tempoh 2 tahun. Mendedahkan perkara itu, Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Dr. Richard Rio Jai memberitahu ILP yang berkapasiti 700 pelatih itu akan menelan kos RM260 juta termasuk kelengkapan latihan. Ujarnya, proses tender telah dimuktamadkan dan majlis mula pembinaan dijangka berlangsung 24 Mac ini. ILP Serian merupakan yang keempat di negeri ini selepas Kota Samarahan, Miri dan Bintulu. Datuk Seri Dr. Richard merangkap Ahli Parlimen Serian memberitahu demikian kepada pemberita selepas merasmikan program kerjaya kebangsaan 4.0 Jabatan Tenaga Kerja Sarawak, Kementerian Sumber Manusia di Dewan Serbaguna SJK Chenghua Serian. Karnival kerjaya seluruh negara menawarkan 25,000 peluang pekerjaan dari 435 majikan termasuk lebih 1,000 kekosongan yang ditawarkan oleh 20 syarikat terlibat di Sarawak. Penduduk yang tinggal di luar bandar di Sarawak digalak untuk menceburi sektor akuakultur air tawar sama ada menternak di kolam maupun dalam sangkar di sungai-sungai. Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Dato' Anthony Nogeh Kumbek berkata, ini penting bagi memenuhi permintaan sumber protein yang murah di pasaran tempatan. Menurut beliau, selain itu ia bagi mengurangkan kebergantungan terhadap sumber ikan dari laut yang kian berkurangan. Dato' Anthony Nogeh berkata demikian kepada pemerintah di perasmian projek khas perumahan nelayan darat peringkat Parlimen Mas Gading di Kampung Busur di Bau. Sehubungan itu, Dato' Anthony menyeru agensi-agensi berkenaan seperti Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM untuk membantu mereka yang berminat menceburi bidang tersebut terutama dari aspek latihan dan perkongsian maklumat. Terdahulu dalam ucapannya, beliau berkata seramai 1,334 orang nelayan darat di Sarawak telah dipilih untuk menerima program Allowance Sara Hidup Nelayan Darat sejak diperkenalkan pada 2015 hingga tahun lepas yang melibatkan peruntukan jumlah RM338,400. Kawasan Mas Gading merupakan antara penyumbang terbesar kepada sektor akuakultur di Sarawak dengan 235 pengusaha. Pencemaran laut di kawasan Kuching kini dapat dikesan dengan lebih efektif dan efisien dengan adanya stesen pengawasan kualiti air marin di jeti Pejabat Perikanan Laut Sarawak di Santubong. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, stesen bernilai RM18 juta itu merupakan salah satu substesen pemantauan di bawah Program Pengawasan Kualiti Alam Sekitar EQMP yang diperkenalkan tahun lepas ke arah memastikan sistem pengawasan yang lebih komprehensif dan mantap di seluruh negara.
Jelasnya lagi, satu stesen serupa juga telah ditempatkan di Pelabuhan Bintulu bagi memantau kualiti sungai-sungai di kawasan berkenaan yang terdedah dengan aktiviti industri. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi berkata demikian di majlis perasmian stesen pengawalan kualiti air marin di Samtubong Kuching. Selain kualiti air laut, EQMP turut melibatkan operasi pemantauan udara dan air sungai yang berfungsi untuk memberi amaran awal bagi kejadian pencemaran termasuk jerebu, tumpahan minyak serta bencana industri. Jelasnya, Sarawak kini memiliki 16 stesen pengawalan kualiti udara, air sungai dan air laut. Ahli Parlimen Petrajaya, Datuk Sri Fadila Yusof menyatakan penghargaan terhadap sokongan padu masyarakat di Parlimen Petrajaya dan berjanji akan terus membawa pelbagai projek pembangunan untuk dinikmati masyarakat di kawasan itu. Datuk Sri Fadila menjelaskan pembangunan itu bukan sahaja dari segi fizikal tetapi yang utamanya adalah pendidikan apabila sekolah-sekolah di kawasan Parlimen Petrajaya berada dalam keadaan baik. Ujar beliau, persekitaran sekolah yang kondusif penting kepada para pelajar dan murid untuk mencapai keputusan terbaik dalam akademik. Datuk Sri Fadila Yusof yang juga Menteri Kerja Raya berkata demikian dalam majlis makan malam bersempena Tahun Baru Cina 2018 bersama 14 Persatuan Kawasan Matang di Dewan Serbaguna SJKC Chung Hua Batu 7, Jalan Matang Kuching. Dalam majlis itu, beliau mengumumkan peruntukan berjumlah RM20,000 kepada SJKC Chung Hua Batu 8 bagi membaik pulih prasarana sukan sekolah itu. Dalam majlis itu, beliau turut menyampaikan cek berjumlah RM480,000 kepada 14 buah persatuan di kawasan Matang. Masyarakat luar bandar, terutama di rumah-rumah panjang, dinasihatkan untuk bersama-sama dengan Kementerian Kesihatan dalam mencegah wabak penyakit anjing gila atau rabies. Pegawai kesihatan di Klinik Kesihatan Long Lama, Dr. Joseph Unjar berkata, sekiranya digigit haiwan seperti anjing dan kucing, rawatan awal boleh dilakukan di rumah sebelum ke klinik berdekatan bagi mendapatkan pemeriksaan lanjut. Pencegahan rabies ni adalah tanggungjawab bersama, bukan hanya pihak KKM sajalah. Rawatan awal untuk mencegah penyakit rabies ni ialah sebenarnya mudah saja, iaitu contohnya macam mencuci luka dengan segera. Beliau ditemui pemberita RTM selepas menyampaikan ceramah pencegahan rabies bersempena Fiesta Sehati di RTM di Pekan Long Lama. Dalam pada itu, gerai pameran klinik kesihatan Long Lama merupakan antara gerai paling popular dalam kalangan pengunjung sepanjang dua hari berlangsung program tersebut. Ini menunjukkan tahap kesedaran masyarakat terhadap penjagaan kesihatan terus meningkat. Saya rasa pada pagi ini program kita agak berjaya memang. Penduduk di sini memang memberi respon yang sangat positif lah. Dari sejak awal pagi tadi, mereka berpusu-pusu datang sampai beratur lah untuk diperiksa. Fiesta Sehati di RTM, satu program turun padang, bukan setakat menyebarkan informasi dan dasar kerajaan oleh agensi terlibat, malah menjadi medium untuk mendekati masyarakat peringkat akar umbi. Kolaborasi kukuh antara 74 guru dan 875 pelajar SMK Dalat serta gabungan ibu bapa, ketua masyarakat dan agensi sekitar Dalat membolehkan projek banner Petaminda sepanjang SMK Dalat sepanjang 2,000 meter tersenarai dalam Malaysia Book of Records. Banner Petaminda terpanjang ini mengambil masa 2 bulan untuk disiapkan bermula November 2017 hingga Februari 2018. Diadakan bersempena meraihkan sambutan ulang tahun Jubli Delima SMK Dalat. Projek ini mengandungi lebih 500 petaminda berdasarkan kesemua 18 mata pelajaran yang ditawarkan di sekolah itu yang diterjemahkan dalam 4 bahasa, itu bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Cina dan bahasa Iban. Menurut pengetua sekolah itu, Cikgu Magdalene John, projek tersebut bertujuan membudayakan penggunaan petaminda sebagai salah satu alat kemahiran berfikir yang berkesan dalam pembelajaran abad ke-21. Sementara itu, Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Dato' Hajah Fatimah Abdullah dalam ucapan di majlis itu, mahu kolaborasi di kalangan warga SMK Dalat dan ibu bapa serta penduduk sekitar Dalat terus berkekalan dalam memastikan visi dan misi SMK Dalat cemerlang tercapai. Selain memamerkan perasmian banner tersebut, aktiviti lain yang turut diadakan sempena ulang tahun ke-40 SMK Dalat termasuk penganjuran Dalat Fun Run dan Hari Kerjaya.
Isteri Ketua Menteri Datin Patinggi Datuk Jumaani Tun Tuanku Bojang mengetuai rombongan ahli-ahli Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati melawat Rumah Kebajikan Cebu Benevolent Society di Cebu untuk menyampaikan sumbangan sempena Tahun Baru Cina. Dalam lautan itu, Datin Patinggi Datuk Jumaani menyampaikan sumbangan berupa beras, buah limau mandarin dan angpau kepada 33 penghuninya. Selain itu, beliau turut menyerahkan sebuah mesin basuh dan sebuah mesin pengering pakaian untuk kegunaan di Rumah Kebajikan tersebut. Rumah Kebajikan Cebu Benevolent Society merupakan salah sebuah rumah jagaan warga emas yang beroperasi menggunakan hasil sumbangan derma masyarakat tempatan. Turut hadir dalam majlis itu, Bendahari Rumah Kebajikan tersebut, Tio Ching Ho, Setiausaha Kehormat Sebati, Datin Dr. Zaliha Christine Abdullah dan pengerusi penganjur lautan itu, Dr. Haniza Zainal Abidin. Penggiat seni dan kebudayaan di Sarawak disaran menggunakan teknologi komunikasi dan maklumat ICT bagi memperkembang keunikan budaya Malaysia. Menteri Kejaraya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata pengembangan budaya barat yang telah berjaya menguasai minda masyarakat global bukti betapa kuatnya pengaruh ICT. Perkara yang serupa tidak mustahil dilakukan jika penggemar seni komited ingin mengembangkan budaya ke dunia luar sekaligus memberi pendedahan mengenai seni dan budaya masyarakat pelbagai kaum di negara ini. Datuk Seri Fadilah berkata demikian dalam majlis ulang tahun ke-70 Seni Silat Perguruan Hidayah Melayu di Kampung Bintangor, Kuching. Seramai 50 pesilat perguruan itu menghadiri majlis ulang tahun terbabit yang turut dihadiri bekas Timbalan Ketua Polis Negara Tan Sri Jamil Johari. Seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 8.30 minit pagi, Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mempengerusi mesyuarat pengurusan Polis Diraja Malaysia PDRM Negeri Sarawak di Ibu Pejabat Polis Kontingen Sarawak Jalan Badarudin, Kuching. Manakala pada pukul 10 pagi, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Dato' Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar menghadiri Majlis Perasmian Dewan Masyarakat Kampung Tabuan Lot di Kuching. Dan akhir sekali, pada pukul 11 pagi, Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg menghadiri Majlis Penutupan Sarawak Innovation Invention and Design Expo 2018 di Panview Convention Center Demak. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali ke Angka Sepuri bersama Tilaila. Silakan.